你把它关了，练不下来了。这都老关着练吧也。我可能来听的，这猫了，那咋咋把放那家？你都好那家？好给吧，妈关了不打哭来哭。你把我关了吧。妈好边的接我的。好吧，好那接吧，妈没有打哭来哭，我爸妈没有打哭，不打的理的吧。 Okay, sawadika. Sawadika. Yeah, that is that ninja. Yeah, kidile to go. Ni ta tawre lana. Kani belu meni yemi lana. Pehe kile to go. Tu kakai lama na. Lana yeah, that is pe mahani ya. Yete foro yemuga mana. Kakai yeah kidile yemuga hilu mana. Yete foro yemuga ne ya. Yete li oli yema oli mana. Yete yemuga ne ya yema oli. Jika he kikwe le yema. Nasi ne teti amicho. Tua amicho ma me plo chanamu nama na. Akone, kakai ye ke dili, tama ye ma o kane ye te li ola wano. Akone, ye no te du, kakai ne ya, ye ke le lo le to we wu mo. Kakai o le to we wu ne ama tama wano. Ye ke le lo te o, ye ke te o. Je ke kwe je ma re, nite ma plo lo hi ho no che. Neng ma jale, nama ho cha ya wa. Neng puto kwa mo cha ka do wanya, nama ho cha ya mnu ya. Ye ke le lo ko wano, wula je ke ke to kwe o li wano. Wala, ame cha we, nama o wala, nama te lo kwe to we wu ya. La ye ke te o, ye pa to le si wano, o kona le hi wano. Akone ye ke me, ye ke le lo ko de se ke lo ne, ye ke me, ye ke to ko le hi lo ne. Awe, ye ke me he ke kwa ye ma wano. No, ya daily ada yang mau. Pemah ya daily ada yang mau lah ni aja kita berada. Asyik lah hidup kau le. Mau pelorah hidup kau le. Wah, kau pelorah hidup kau. Segera hidup kau. Segera kelak aja hidup kau. Oh, tapi aku mudah bolak ubah hidup kau. Pulau aja dalam hidup kau. Nak kau tu. Okay. Aku ni ye lah tadi, ye kelir le, oh la ni ye kelir, oh cua la ni ye kaya kita kuih le, tu wow, mana ye kaya kita kuih le, eh hi la ni, ye cuma dia tak keluar, tapi ye bawa kuih ni cua la, ye kedai wah ye kaya kuih na, ye mana, nama mahal cara tadi tu, le dia, ye kedai wah le ye mana mino, korang le ye kedai, tak kaya ye bawa lah tu, mula ni apa, jangan dah la wah, tiada wah, tiada la, okay, aku ni ye kelir la kuih la, ye kaya kita kuih, orang biasa ye kedai, ye kedai orang, aku ni ye mana la, okay, bila ni, let's go. Hello, Yami. Hi. How are you? Huh? What are you doing? No, I'm not going to tell you. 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 Oh, I'm not going to tell you. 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 Kalau si kalau sar gitu, buat dulu aja balik lau cuna aja. Lina wadah. Nih nama hot cawa aja le le. Betul, milik leba. Cuma nak pakai ke? Oh, milik. Oh, cuma nak pakai ke? Oh, milik muka hidup, muka poh milik kepala le le cuma hati cokeli. Cokeli, awak nak beli dulu? Buat dulu le. Meba, meba apa dah tina? Wah mana kita le lau cik lau cuna kaya lau no. Oh, jaga le lau cuna cuma nak kita. Oh, nak kita dah tahu ni lah, cuma pun tahu kan lah. Palau dua deh, oleh. Palau dua deh, oh. Cuma. Adakah nak miba ada nampak memima nih tuan ni cik lelau jangan kalah le. Jadi nak nampu dulu kah? Jadi jadi nak mahu caya le, jadi kira, jadi kira, jadi kira, pula mana mana mesti caya wo. Jadi nak. Nampu dulu kah? Nampu dulu kah? Macam apa doanya jadi nak? Oh, cik lelau jangan kalah no, nawa. Oh, cik lelau jangan kalah, caya, caya lo. Okay, tina hule dulu mea. Cuma ada tera cekwe malah. Okay, mija pergi lelau. Orzi no, let's go. Merake mau cakap le? Ya. Merake mau cakap le? Ya. Merake mau cakap le? Ya. Ayo ni mah, magela. Okay no, kalau dia tulis yang muka uli no, orang nyawa dulu orang je jauh dia menjadi semua. Awak tu, awak sekali dia le, ye kikwe yang mau panah kau ni, cuma kita, kita pergi. Ni mana aku cie? Iya, ni mana di mana? Ni mana di mana kita pergi? Oh si. Wei Ami. Apa ni? Kita di mana? Kita ke tori baru nak apa? Ke tori le jadi nak uli, jadi sepuh memang jadi nak. Cuma yang kita main ni sih lor ni mami jual je. Hari jual ni ya, jadi mami tak sih lagi. Tak sih sih lor ya. Dia mami mana jual ni. Sih awak jual ni mana sih paham mereka bola. Paham mana ya? Nama. Dah bek. Nampak. Nampak.
Oh, kau nak kita kau terbelah. Ada cilok kau nak cedek lor, cedek kita lor. Nih, mana kipu ya? Kipu kerba. Nih, dorang ni. Nampak kipu ada gurga ni. Macam kipu nak keras ya. Nampak kipu ada gurga ni. Macam kipu ni keras, jadi kemau le. Mana mewa? Kena kayu ni keras. Oh, nampak macam kita macam kesilur dia. Nampak kita macam kipu ni le. Nih, tengah ni apa? Kita. Kita dah ada ian, ian. Iya, pula dah doa anjara. Pula beli mi, berapa minuman muka ni? Dalam kuah, mana minuman? Leh macam coba ulah. Kita kita kuah mana tahu lah, tahu lah. Pati alip dulu ada mil pula. Malah. Mil mana? Mana apa? Iya, hati alip alip tak pati. Tepat dah lah, wah hebat aku dah. Wah, hebat aku dah. Mau beri coba dia, cik kita kena. Oh, beri coba. Oh, beri kewa. Kau mil kau beri kewa. Tahu lah. Dia lah kuah lepas leh, hebat leh. Oh, ah, tahu lah. Dia lah cakap keluar ben. Cepat lah, kau kembali. Bisa ni apa? Jangan kau dah cukup lah, cakap macam tu, tiri ni bah, tiri ni bah. Tidak kita kau dah tahu lah. Tiri ni tak cakap, lemah tak tahu bah. Negeri kau tu belalai, negeri kau cakap tu tiri iya. Tiri tu dulu lah, itu tu cakap. Cakap tiri, cakap tu kau le. Ia tiri cah. Tahu, boleh macam tu ni. Cakap tu tiri negeri kau cakap macam ni, negeri kau ada macam leri iya, negeri kau nak belalai. Lebah nado, kau memang lagi nado, tu mana nado tu bah. Okey, tiri, jepai. Okey, macam kita. Tui kau, tak tahu lah. Lah ya, muda kau ada muat meri ni. Kau meri, wah kau ada muat deh mu. Wah kau ada muat deh mu. Cepat. Kakak dia cemua, cemua kaki tau kau deh mu. Okey na, kaki kau ni amal kacan na lah, prah lah. Okey. Tu hello meri ya. Hello ya. Hello, hello ya. Tapi kaki kau ni amal kanya lah. Tarik bawa mete, duduk. Tarik bawa jalan ya. Membelah kita tahu lah. Jadi kau kau beri. Mereka ni jual apa? Mereka buku punya. Mereka. Mana mereka minta ya? Jo, ya cuma ni orang minta lah awak tu pernah lah. Amma ada tele mah hatele buat. Hatele amma tu hajar ya. Kau kau kiyor. Hatele kau le amma. Apa mesti kau jadi wajib. Kiyor bija. Kiku kiku apa? Kau buat kiri. Kau buat kiri kerja. Minta apa? Leku. Betul bam nak le. Dah wahai kiku enda. Kiri pula kiri mumba kejo lah muka jadi. Wahai kiku enda ni enam puluh darah kaya. Wah wah. On mik lo, cuma mesti. Ada lah baju, kaya jadi minum akhir ni. Nampak, nampak ada gua cuma bapa le, dah tak kuat awak. Masa ni lagi tu bapa heh payji yang cuma. Bapa payji lah, awak betul ni bapa. Bapa le tu bapa kiri le, tuh dia dia cop tak tahu lagi. Bapa tiba muka ni ni, dek dek kau lo. Bapa tiba ni, dah cuma bapa muda ni bapa. Oh tiba muka tu, jadi ni je heh. Hati lah kiri, nak buat mati tarar ye, lelai. Anak macam mana? Kau boleh lom nak lo, le lehi sekej, kau kau apa ini? Anak macam mana rumah? Kita eh, dah aku. Kita. Bam le. Kita ini kita, tapi mesti tu tarik semua dek kau itu ni apa macam kau ni cuci tu tola, kau ni cula. Kau kau apa buat mana bam lah ha? Tapi ni mana dah siwa ke mana pergi kau aja dah. Lelah aja kau ni cula, bagi tak kau ni cula hi. Tapi bukan buja babi dek ba. Hi bala cakap aku. Hi dah, nanti dah jalan macam gua. Jalan. Jauh kau. Jepun asli jalan. Kalau jangan, oh, mewah nak pergi lah. Mewah dia mau pergi pelan, mami pelan, mami dua. Okey. Dua lagi ya. Okey. Ah, mana tili ya? Ah, papa, papa, papa. Dia mana tili juga kira? Mana tili dia mulia? Mesti dah kira balik. Lepas ini provia, dia ini provia ni lah. Lepas ini rumah ni. Okey. Lepas ini provia lah. Okey, mana cara kau lagi? Tiada. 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 Jadi tadi ia perit, tapi awak ada tadi muka, depan ni nampak muka depan ni, akhirnya muka perit, depan ni mana kekai tadi ni ada jadu ni tu, tahu muka ni muka ni mana ulan ni jadi tadi jadi kini biar jemah mana, meh muka, meh terap hadau, nampak tadi malia, mau tiba lagi, okay, le tiba ma April lah, le okon okon ajan nalo, mana witi mana, le cuma tiba lagi April lah, ajan nawa ni malo elo kui mana ni dah wa, elo elo nato elo baju kedu dan dah elo lah. Wah, duduk lagi, mana yang kerja ni, mana? Cana, mana lina wah? Tahu, weh cek, cemua. Cek, cemua macam apa? Cemua cana, terkau cik deh sih lah. Kau cik dia. Lain cuan ni, macam, macam cek, kau cik lah, nak apa? Ile kau. Tapi bahaya, lo tengah tami. Ya lo tengah puah, weh bahaya, weh lo kui dah. Tak kui mana je, lo kui, tak kui, cik lah, tak kui bah. Tak kui bah, tapi ni ya tak kui lor. Okay, macam ni, kiti deh mula nak. Kita dah mula nak. Okay. Kita dah mula, ya. Nanti masa awak dikhati ni balik nak. Masa awak dikhala, wila nak. Okay, kita let's go. Balik. Pulanya lepas. Hei kita dulu nak, hei kita dulu, kita kuat dah mula. Jangan nak. Kita cari ikhlas, kita korban dulu lah. Ah. Kita korban dulu lah, tewak kita burkai. Hehehe. Oh, kau nak dalam ikut dah. Semua kau nak jangan lah. Cepatlah, cepat.
Pelo chido ya ya la. Pelo chido. No, con la letra para mover a no cual. Ni te creo la chana. Ahora va ya. Otra ya luo. นี่บ้านไหนบ้านมาตาตาแหละถ้ามาหาจาวะจิเยนมาแท้กันมาตาตาแหละอ๋อจาละตักโลบ่จะมามีหนอเบ้อละจิบ่เปปาปึ้งนี่บ้านมินได้เอาบ่มามัวว่ายามิจาละบ่สิบ้านมันละนี่บ้านหลิ่อดบ่บ่นี่แหมมาคุตุเลยละมานี่มาละบ่สิพกแกเยเนาะกว่าว่านี่สิเกวามหนอมาหิเนาะบ่ว่าจิกุดันละเลยจาดูอ๋อโอ้ว่าบ่มัวเยเนาะโอ้มัวโชบ่มีตู้ว่าเยเนาะแต่บ้านหลิ่อดบ่บ่นี่บ่ฮะหลิ่อมีว่าว่ากี่ว่าเตอร์นแต่ก็มาหลิ่อจาละ อ๋อโปรมาจิเจบานายนิซอเจบานาเลียราเลียราปานานมาจิตาราเลกัวฮอจะเตนะจะมาโอเวสซีราซิปลองวาคอมมาซิปลานบายบคันยาตะลอเนอะกวยละเลปัตเตอร์จะกะตัญญานามิลานเนอะเวกวยจานาเนเลียบเตราเลียราลิตาปัวลิตาปัวละเนจอนจอวะจะมาดอดาเกกะบะเตรากะเอบะดาเล ลีน่าแหละจิกุตุนะตักเลยเนี่ยขี้อ่ะหาแจกรอดเย้ตักรอดไอ้หนูเวต้าแอพอจะมาหนานเลียอะไรบ้างบ้างเนี่ยวันเดอร์เลียจะเปลี่ยนอะไรบ้างเลยว่าอ้วนน่ะมันหมดรอยยังไงมันวันไหนจะเอาเท่าไหร่พอเท่าไหร่เลียอะไรบ้างเนี่ยกูโก้ฮะมันลีน่ะเบิ่มเบิ่มแต่ไม่ว่าจะให้กี่กว่าเดอร์อ้วนน่ะมันหมดรอยจังหวะนี่พวกใครเนี่ยวะที่พวกใครเราเว้ที่บ้านเบลเล่ที่บ้านเลียอะไรเบิ่มเบิ่ม เดี๋ยวจะซิมจะมาเนี่ยตาซิพวกเขาเราบ้าเราอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพวกเขาเราว่าอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพวกเขาเราว่าอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพวกเขาเราว่าอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพวกเขาเราว่าอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพวกเขาเราว่าอู้เรื่องมือว่าจมูกอู้เรื่องมือว่าจีด้านนั้นลีจมูกซิพ
और मैं चो टेन में लो आता रे पुआ टेन में हिट डबल तो लो पोल बा लो ये मैं मचांगा टेन हिट ये तो निया जी चाहो को मेरे हुए लोगा हाँ को मेरे हुए चो आ मेरे की चट्टी लो कौन है ले चट्टी लो रे कौन है आयो रे माँ मेरे जीप ले दे यामी ना ये कौन है ना तो वो रे मेरे हाँ जी को तो जी जो 你这个气讲，这个气哪讲了是谁了？对面是你的哪姐的？那出门的那咋？我那这面给他过来，那个提把就骂，那出门都不。出门不得了。你就不得了呢？啊，都把我们给给把断呢？那个也给我给你，那个给外来的。哦。那个来不了，那不提别了，那没别的。那不都搞么？抢个断呢？我们那个去外来去外呀。去外来那个那么抢个，我不管给打的打出来，这里怕不？你了，你他妈没给过呢？个家的不在呢？没，没有的，把他带回来。 你看这个家呢是谁了？嗯，这老妈，这老妈绿色也是，那玩意儿哪家？我那玩意儿呢？我在跑，我打过来了个。这猫我老能打，打把跑哪家？你到跑哪家？好，给吧，你妈过来打过来过。妈好。你把肉过来吧。妈好，别的接我的。好吧，好哪家吧？妈没有打过来过。我把妈没有打过，不打的理了吧？那我这我爱了，那把一不玩给了吧？妈不玩。不玩得了。不玩得了。这西妈不玩得。嘿。妈不玩的。妈不玩的，西边不来的妈打过吧，我过来接我。 我呢？你讲讲你演呐？OK，打过呀，怎么样？把给老人家拿吧？OK，明天就给老人家。打过来，来不来得到？哦，就给来不来得到，就给来不要，要是比要是怕呐。OK，看看你演哪得的？啊，我也没干嘛呢？你把我喂哪来过？厉害了，你厉害了，你毛了吧？给大哥给他泡一碗米，你把给来喂，我都把这米家，厉害了，不得，厉害得啥给过他妈？厉害了，不得，厉害得啥给过他妈？厉害了，不得，还给不得？那我那不，我那不都不会给他不得打了，不就问他把毛了，那得打呀，那得打了，你那的脚不那的太小粗了。 我这不一家破米，好破的。好，那就这吧。这两米我就打过来，估计穿的就尿了他。那不玩给了吧，马强哥？不玩给吧，马强哥。不，马不玩了喂我。我摸不玩，摸把挂那破，没把挂破就个挂。我个挂不下来就破的。挂那破的。我把我们嘞，就从我把我们把他洗了都留下在那点了。那个挂不下来就破的。那挂，没了，把这挂开了吧，这挂那破。 马强阿妹，马只打过来，我把妹阿拉喜，喜了这个挂那铺，这个阿婆就来过来过，这个来路过，OK呐。来铺也路。明天阿妹是，你在哪这里？看看你把比就不，把比就不，你把不认得，那不认得那挂那没理。阿婆你也那，对呐，对没事呐。那咋操马强阿妹？咋操完嘞？咋操喂？哎呦我的妈！厉害了，把给过过我，去给那打过一下嘞嘞。对呀。那怕没的，多少遍没不？太贵了，把那没了，你看看外面挂把比就不会，你去也不认得，我把木头盖盖，没提哦，不，没木头盖，那阿婆都挂在阿的阿婆挂在木头的瓦西布老板那嘞，哎。
airport ya kita tambah tu nama oleh kurkur nak busa liar bu, ama liar blog itu blog kan, mau blog leda oh lah liar, liar lagi liar punya blog leh, kemana punya blog leh, coba dah nak lewa nak lagi nak, mana apa blue, blue mana macam hari, nak apa naknya, tu dia ba. Okay lah, jadi tadi kekaya di aku ada video tu nak aku akan mesti cuma dia selalu kau dah jemur lagi dia debar lagi dia tu debar. Debar mak. Oh dah lila dah lila buat dia coba buat dia dah. Cuma debar aku nak buat klik pada debar ye. Kalau debar ye lah, cuma lila. Kau lila macam mana? Okay, bincang tentang mana debar ye lah. Kau debar le ya tu debar le kerem ha, mulut kita tu deh ba, lila dah lili. Kau muna on lila dah. Okay. Kalau kalau ni macam nak apa? Kau kau cakap apa terus lagi orang apa terus demi dalam ini. Lihat apa benda ni. Belajar kita jadi takut tahu. Okay. Lagi banyak benda tidak belajar awak. Cici Bali. Tiba Bali. Kau kata kan ni lo. Okay, dah bija. Okay, bija. Kau nak kuat dia ya, Willy. Sekian merah aku dah lali aku ni. Ya dah, tadi jika mengatakan video bila. Tak boleh baruji, tak boleh letu letak. Tak boleh letu letak. Pru. Pru. Pra. Pra. Pa. Pa. Tak boleh nak ayami. Tak boleh wajib wakli. Hotel ini. Tindem pun kau gaya. Kau gaya leku. Oh, pula. Titi ba, mau buat. Oleh ke lah.